Tarikh ialah 9 hari bulan Oktober tahun 2021. Tempat ladang Gaharu di Kuala Kangsar. Saya PM Gaharu. Hari ini kru Terawis Lestari menyelesaikan kesemua pokok-pokok yang telah dipersetujui untuk disuntik oleh kami di fasa pertama ini. Kesemuanya di ladang ini ada terdapat lebih kurang antara 23,000 ke 24,000 pokok. Acularia sinensis yang berusia antara 11 dan 12 tahun. Teknik yang digunakan ialah teknik infusion, iaitu menggunakan hose dan hose joint dengan 150 ml inokulum dan juga teknik direct induce. Yang anda nampak warna biru itu ialah lubang-lubang yang telah ditampal, yang disuntik dengan cara direct induce, tapi selepas selesai menyuntiknya, kita tampal lubang tu dengan plastisin. Ini ialah tim inject Terawis Lestari. Kalau anda ingin melihat lagi nanti projek-projek Terawis Lestari menyuntik pokok, sila like video ini, share dan subscribe. Terima kasih kerana menonton. Saya PM Gaharu. Sharing means caring.